Selamat sejahtera murid-murid. Apa khabar semua? Cikgu harapkan murid semua dalam keadaan sihat dan gembira serta bersemangat. Saya, Cikgu Izwan Aiman bin Ismail yang akan mengajar murid-murid pada kali ini. Tajuk pembelajaran kita pada hari ini ialah Batik Contemporary. Pada pembelajaran kali ini, objektif pembelajaran mengenal pasti alat-alat dan bahan-bahan menghasilkan batik contemporary. Menghasilkan batik contemporary untuk hiasan alas pinggan atau mangkuk. Setelah siap, hasil batik ini akan dijadikan alas pinggan atau mangkuk sebagai hiasan di atas meja makan. Ketika kamu makan di rumah, restoran atau hotel, pernahkah kamu lihat di bawah pinggan atau mangkuk ada alas yang cantik dan menarik? Di sini, saya akan tunjukkan proses membuat alas pinggan menggunakan batik contemporary tersebut. Ini contoh alas pinggan atau mangkuk dengan warna yang berbeza. Baiklah murid-murid, mari kita menghasilkan batik ikat celup dahulu. Sebelum itu, murid-murid perlulah memakai alat pelindungan diri. Ianya bertujuan untuk melindungi diri atau mengelakkan daripada berlakunya kecederaan yang tidak diingini. Antara alat pelindungan diri ialah, pertama, pelitup muka untuk melindungi diri daripada menghidu bahan pewarna. Kedua, apron untuk melindungi diri daripada bahan pewarna dan kotoran. Sarung tangan getah nipis digunakan untuk melindungi tangan daripada bahan pewarna dan kotoran. Slide menunjukkan gambar rajah peletakan mereka corak kain kanan kiri. Tengah terap. Seterusnya, cikgu akan terangkan tentang bahan dan peralatan yang akan digunakan. Antara bahan yang digunakan ialah, pertama, kain putih sebagai bahan utama menghasilkan batik. Gelang getah untuk membentuk ikatan-ikatan. Plastik pembungkus untuk menghalang warna meresap ke bahagian lain. Perwarna Naptol untuk menghasilkan warna biru dan merah. Peralatan yang digunakan ialah gayung sebagai bekas warna, beros warna untuk menyapu warna latar kain,
Kedua, meja terap memudahkan kerja menerap. Yang ketiga, kuali leper bekas takungan lilin panas. Blok batik terap untuk menghasilkan kesan terap reka corak. Untuk langkah yang pertama, kita tentukan peletakan reka corak untuk bahagian yang diikat celup dan bahagian untuk diterap. Di sini, saya bercadang penjuru kanan kiri kain untuk ikat celup dan di bahagian tengah kain untuk diterap. Kemudian, ikatkan bahagian kain menggunakan getah gelang di bahagian penjuru kiri atau kanan kain. Untuk ikatan kedua, kita ikat kain seperti yang cikgu tunjukkan. Nama jenis ikatan ini ialah pintal dan ikat. Murid-murid juga boleh mencuba pelbagai jenis ikatan mengikut kreativiti masing-masing. Setelah semua kain siap diikat, balutkan bahagian kain yang tidak diwarna menggunakan plastik untuk melindungi dari terkena warna. Kemudian, celupkan kain yang diikat ke dalam pewarna yang telah disediakan. Dimulakan dengan warna biru dan kemudian warna merah.
Pastikan warna meresap masuk sehingga ke dalam lapisan. Biarkan ia sehingga kering. Setelah kain kering, buka ikatan dan gosok sehingga permukaan kain licin. Sebelum melakukan proses menerap batik, murid-murid perlulah memakai alat pelindungan diri. Pelitup muka untuk melindungi diri daripada menghidu bahan pewarna. Yang kedua, apron untuk melindungi diri daripada lilin cair. Yang ketiga, sarung tangan kain. Baiklah murid-murid, langkah menghasilkan batik ikat celup telah selesai dan selepas ini kita akan lakukan proses menerap. Sebelum melakukan proses menerap, lilin perlulah dipanaskan terlebih dahulu. Sebelum menggunakan set dapur batik terap, pastikan keadaan dapur selamat untuk digunakan. Nyalakan api dapur dengan berhati-hati. Tunggu sehingga lilin cair dan mencapai tahap kepanasan yang sesuai. Baiklah, sebelum kain dibentangkan, pastikan kain tidak berkedut. Sekiranya kain berkedut, ia perlu digosok terlebih dahulu. Seterusnya, bentangkan kain di atas meja terap. Ingat, kain ada dua bahagian permukaan iaitu hadapan dan belakang. Pastikan meja terap bersih daripada sebarang kotoran. Seterusnya, bentangkan bahagian hadapan kain di atas meja terap. Lekapkan kain pada meja terap menggunakan pita pelekat pada bahagian tepi untuk menetapkan kedudukan kain. Baiklah, adakah murid-murid nampak apa yang cikgu pegang ini? Ya, betul. Ini adalah blok batik terap yang akan kita gunakan dalam proses menerap sebentar lagi. Pastikan blok batik terap dalam keadaan baik. Blok yang rosak akan menghasilkan corak terapan tidak menarik. Seterusnya, pastikan lilin cair pada kepanasan tertentu. Kemudian, rendamkan muka depan blok batik terap ke dalam cairan lilin dengan berhati-hati. Biarkan ia selama 5 minit. Sekarang, kita akan melakukan proses menerap. Sebelum proses menerap dilakukan, angkat blok batik terap yang telah direndam tadi dan renjaskan sekurang-kurangnya 5 kali mengikut kesesuaian saiz blok. Baiklah, pada pandangan murid-murid,
mengapakah blok batik terap ini perlu direnjis? Ya, betul. Ianya untuk mengurangkan lebihan lilin yang melekat pada blok batik terap yang telah direndam. Ingat, bilangan renjisan boleh ditambah atau dikurangkan mengikut kesesuaian hasil terapan. Setelah merenjiskan blok batik terap tersebut, terapkan blok ke atas permukaan kain mengikut susun atur corak yang telah dirancang. Bagi memudahkan proses menerap, mulakan terapan dengan bahagian tengah. Tumpukan perhatian dan berhati-hati semasa proses menerap supaya terapan kemas dan tersusun. Murid-murid bolehlah mengulangi proses menerap sehingga selesai. Seterusnya, legangkan kain pada pemidang besi dengan menggunakan gelang getah dan pin keselamatan. Pastikan kain tidak kendur supaya memudahkan mewarna. Kain yang kendur boleh menyebabkan hasil sapuan warna tidak sekata. Sapukan warna mengikut pilihan masing-masing dengan menggunakan beros warna. Gunakan beros bersaiz sederhana. Baiklah murid-murid, inilah hasil alas pinggan atau mangkuk yang telah disiapkan dengan kemasan jahitan di bahagian tepi kain. Thank you.
Untuk menguji tahap kefahaman murid, mari kita cuba menjawab beberapa soalan yang telah cikgu sediakan. Baca dan faham soalan dengan betul. Soalan yang pertama, apakah bahan pewarna batik ikat celup? Ya, betul jawapan tersebut. Mari kita semak jawapan bersama-sama. Bahan pewarna batik ikat celup ialah naptol. Soalan yang kedua, apakah jenis ikatan yang digunakan untuk menghasilkan kesan ikat celup? Bagus, jawapan yang betul. Mari kita semak jawapan bersama-sama. Ikatan yang digunakan untuk menghasilkan kesan ikat celup ialah jenis pintal dan ikat. Soalan yang ketiga, berapa lamakah blok batik terap perlu direndam ke dalam lilin panas? Betul. Tepat sekali jawapan yang diberikan. Mari kita semak jawapan bersama-sama. Blok batik terap perlu direndam selama 5 minit. Soalan yang terakhir, apakah tujuan peralatan pelindungan diri PPE digunakan? Ya, betul jawapan itu. Mari kita semak jawapan bersama-sama. Peralatan pelindungan diri digunakan untuk melindungi diri dan mengelakkan daripada berlakunya kemalangan yang tidak diingini. Nampaknya tamat sudah sesi pembelajaran kita pada hari ini. Cikgu berharap murid-murid dapat menguasai pembelajaran kita pada hari ini, iaitu murid-murid dapat menghasilkan batik kontemporari, iaitu gabungan batik ikat celup dengan batik terap dengan cara yang betul. Sekian, terima kasih.